Adakah anda pernah tertanya-tanya siapa sebenarnya yang menang apabila disebut warisan berjaya menyelesaikan pindaan perlembagaan untuk Sabah dan Sarawak? Satu kenyataan kontroversi minggu ini daripada Datuk Armizan Muhammad Ali telah mencetuskan perbincangan hangat. Beliau menegaskan warisan telah mengelirukan rakyat dan menyatakan bahawa banyak dakwaan parti itu berkenaan hak Sabah dan Sarawak di bawah MA63 Perjanjian Malaysia 1963 tidak tepat. Mari kita terokai fakta kronologi dan implikasi peristiwa ini dan apa relevannya dalam konteks semasa. Salam sejahtera kepada para sahabat penonton semua. Bertemu kita sekali lagi dalam channel The Scream Media. Warisan jangan kelirukan rakyat isu pindaan perlembagaan Armizan. Itulah cerita kita pada kali ini. Dan sebagai disclaimer Berita ini adalah merujuk kepada laporan asal yang ditulis dalam Malaysia Kini serta sumber-sumber sahih yang lain. Armizan Muhammad Ali, Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup, memberi respons keras terhadap kenyataan parti warisan yang mendakwa bahawa mereka berjaya menyelesaikan pindaan perkara satu kurungan dua, Perlembagaan Persekutuan untuk memperkukuh hak Sabah dan Sarawak. Menurut Armizan, dakwaan itu bercanggah dengan fakta sejarah dan tahap pelaksanaan sebenar. Beliau menjelaskan bahawa pada 9 April 2019, semasa warisan memerintah negeri dan mempunyai pengaruh di peringkat persekutuan, rang undang-undang untuk meminda perkara 1-2 telah dibentangkan di Dewan Rakyat tetapi gagal meraih sokongan majoriti 2 per 3. Kini, menurut Armizan, Pelaksanaan sebenar pindaan itu hanya berlaku pada Disember 2021 dan bukannya semasa warisan memimpin kerajaan negeri atau persekutuan. Benar, Rang Undang-undang Perlembagaan Pindaan 2021 berkaitan MA63 telah diluluskan di Dewan Rakyat pada 14 Disember 2021 dengan 200 undi menyokong pada bacaan kedua dan 199 undi menyokong pada bacaan ketiga melalui belah bahagian. Kemudian pada 22 Disember 2021, Dewan Negara turut meluluskan pindaan tersebut. Armizan menegaskan bahawa pada masa pelaksanaan pindaan ini, Jemaah Menteri meluluskan pelaksanaannya pada 29 Oktober 2021 dan penyerahan surat kuasa berkaitan lesen perikanan laut dalam kepada Sabah berlaku pada 4 Disember 2021, kerajaan negeri ditadbir oleh gabungan rakyat Sabah GRS bukan warisan. Dari segi kandungan, pindaan perlembagaan ini sangat signifikan. Perkara satu kurungan dua telah diubah untuk menyatakan bahawa Sabah dan Sarawak bukan sekadar negeri tetapi wilayah konstituen dalam persekutuan mengembalikan semula semangat perjanjian Malaysia 1963 tambahan pula. Pindaan lain termasuk perubahan definisi dalam perkara 160-2 tentang The Federation dan Malaysia Day serta perubahan perkara 161A. Armizan juga menolak dakwaan warisan bahawa mereka berjuang untuk kuasa lesen perikanan laut dalam. Katanya, peralihan kuasa lesen dari Kerajaan Persekutuan melalui Jabatan Perikanan Malaysia ke Kerajaan Sabah hanya berlaku selepas 2021 dan keputusan itu disepakati dengan majlis khas MA63 serta diluluskan oleh jemaah menteri semua ini dalam era pemerintahan GRS di Sabah malah menurut beliau pelaksanaan pemberian kuasa lesen laut dalam tidak rumit dan boleh disiapkan dalam masa singkat jika disetujui kenyataan armizan ini membuka kembali perdebatan lebih besar siapakah benar-benar yang sebenarnya memperjuangkan dan merealisasikan janji MA63. Untuk memahami ini, kita perlu melihat latar belakang sejarah. Usaha meminda artikel 1 kurungan 2 sebenarnya telah bermula pada 2019. Cadangan asal dibawa oleh kerajaan ketika itu, tetapi gagal mendapat sokongan majoriti yang diperlukan. Setelah itu, Majlis Khas mengenai Perjanjian Malaysia 1963 MA63 diwujudkan semula dan rundingan akhirnya membawa kepada pindaan bersejarah pada hujung 2021 yang menerima sokongan dua per tiga di Parlimen. Pemimpin seperti Datuk Seri Maximus Ongkili, ketika itu Menteri di Jabatan Perdana Menteri bagi hal ehwal Sabah dan Sarawak, menyifatkan pindaan ini sebagai langkah bersejarah yang mematenkan MA63 ke dalam Perlembagaan Persekutuan sekaligus menjadikan dokumen penting seperti Perjanjian Malaysia, Laporan IGC Suruhanjaya Kobold, serta Perjanjian 20 Perkara dan 18 Perkara sebagai asas yang kukuh secara perundangan. Ketua Menteri Sabah, Datuk Seri Panglima Haji G. Nor pula menyebut bahawa ia melonjakkan usaha Sabah dan Sarawak ke tahap rakan kongsi yang setara dalam persekutuan dan mendorong pelaksanaan hak-hak lain melalui majlis khas MA63. Dalam perkembangan terkini, Kerajaan Madani pula menyatakan bahawa sembilan tuntutan MA63 telah berjaya diselesaikan sehingga kini. Antara yang diselesaikan termasuk pengiktirafan Jabatan Teknikal, Sabah dan Sarawak, seperti Jabatan Kerja Raya JKR dan Jabatan Pengairan dan Saliran DID di bawah Peraturan Perbendaharaan IP182 pindaan Akta Lembaga Hasil Dalam Negeri IRB untuk melibatkan wakil negeri sebagai anggota tetap serta penyerahan kuasa kawalan kepada negeri dalam sektor bekalan gas dan tenaga. Semua ini adalah bukti bahawa MA63 bukan sekadar simbolik tetapi sedang bergerak ke arah pelaksanaan sebenar. Analisis akademik terhadap situasi ini membuka banyak persoalan menarik. Dari sudut perbandingan sejarah, kita boleh meneliti kembali peranan pindaan 1976 di mana artikel 1 kurungan 2 telah diubah untuk menjenamakan Sabah dan Sarawak semata-mata sebagai negeri satu peminggiran identiti asal mereka dalam persekutuan. Perubahan pada 2021 hingga 2022 kemudian dapat dilihat sebagai usaha pemulihan kedudukan asal di bawah semangat MA63. Tetapi, Sejauh mana pemulihan itu adalah penuh atau sebahagian? Adakah pengiktirafan konstitusi ini diterjemahkan secara langsung ke dalam kuasa sebenar di peringkat negeri atau masih menyimpan kekangan birokrasi dan politik? Contohnya, adakah definisi technical department seperti JKR dan DID benar-benar membawa otonomi penuh dalam pelaksanaan dasar negeri atau sekadar simbol? Persoalan lain, walaupun sembilan tuntutan dikatakan selesai, Berapa banyak lagi isu MA63 yang belum diselesaikan? Analisis sejarah menunjukkan bahawa banyak tuntutan MA63 asal merangkumi pelbagai aspek konstitusi, kewangan, tanah, pendidikan dan sumber asli. Adakah penyelesaian semasa mencukupi untuk menunaikan aspirasi asal MA63? Dan bagaimana pemahaman generasi muda Sabah dan Sarawak tentang hak mereka? Adakah mereka melihat perubahan ini sebagai kemenangan sebenar atau sebahagian daripada proses yang belum selesai? Sebagai penutup, ini bukan sekadar pertengkaran antara parti politik. Ia adalah naratif tentang identiti, perjanjian bersejarah dan perjuangan jangka panjang rakyat Sabah dan Sarawak untuk diiktiraf sebagai rakan kongsi dalam Persekutuan Malaysia. Armizan menegaskan fakta, Warisan pula mungkin melihat naratif mereka sebagai perjuangan. Siapa betul? Yang jelas pertanyaan ini masih terbuka. Apa pendapat anda? Adakah kenyataan Amizan ini membuka pemahaman yang lebih tepat tentang sejarah MA63 atau adakah ini sebahagian daripada naratif politik? Tinggalkan komen anda di bawah dan jangan lupa like, subscribe dan kongsi video ini jika anda mahu kita terus kupas isu-isu penting seperti ini bersama. Sekian, kita jumpa lagi.